saya nak cakap tentang uh, khusus untuk uh, anak tuan-tuan dan perempuan yang lemah sangat dalam matematik. Uh, okay. So kalau tuan-tuan dan perempuan ada anak yang lemah, masih lagi ada anak yang lemah dalam matematik, apa nak buat dulu ni? Uh, ada yang tanya, cikgu apa nak kena buat dulu ni cikgu? Anak saya lemah sangat matematik, sifir tak hafal tu tak hafal, apa ni tak minat, malas nak balitihan dan macam-macam lagi isu, macam-macam masalah. So apa nak kena buat dulu cikgu waktu sekarang? Uh, ikut cara saya tuan-tuan dan perempuan, ikut cara ni. Cadangan saya tuan-tuan yang pertama ialah tuan-tuan dan perempuan kumpulkan paling kurang, paling kurang dapatkan paling kurang lima set soalan pasir. Ha? Kalau peperiksaan akhir tahun kalau anak darjah tiga dia tak ada pasir kan dia, dia belum ambil IPSR. Okay? Ambil soalan peperiksaan akhir tahun. Ambil sekurang-kurangnya lima set. Lima set soalan peperiksaan akhir tahun. Okay? Sekarang awal lagi. Nanti dekat exam kita kurangkan sikit. Ha, okay? Bukan tambah, kurang. Ha, ada ada strategi dia tuan-tuan dan puan-puan. Dengar baik-baik. Okey ikut je. Sebab saya buat benda ni adalah benda yang praktikal dan saya test pada pelajar saya yang lemah. Kalau pelajar yang cemerlang dia lain, dia game dia lain. Ha, kalau budak yang yang cemerlang, yang sederhana dan cemerlang, kita layan dia cara dia cemerlang. Tapi kalau anak kita yang lemah, yang lemah, eh, saya ajar kedua-dua, ada pelajar yang cemerlang, ada pelajar yang kelas corot. So untuk untuk budak kelas corot, saya tak saya takkan ajar kita nak dia score juga. Saya takkan guna pendekatan Oh sebabkan dia kelas corok, kita ajar satu bab je. Habang bagi lulus je. Tak, kita tak akan ajar macam tu. Kita raikan dia. Saya raikan dia. Tapi saya dengan cara, kita cara strategi yang berbeza. Ini khusus untuk anak yang lemah. Tuan-tuan dan perempuan, dapatkan sekurang-kurangnya lima set sekarang. Tuan-tuan dan perempuan mesti tahu keupayaan anak perempuan sendiri masing-masing sekarang. Okay? Jangan tunggu dia akhir nanti. Lambat. Tak sempat nanti. That's why sekarang adalah masa yang sangat-sangat sesuai. September. Oktober. Okay? okay, dapatkan dapatkan soalan pasir. Eh? Dapatkan soalan pasir sekurang-kurangnya 5 set. So, bila kita dah dapat soalan pasir, 5 set tadi. Okay? Dah dapat soalan pasir 5 set, apa nak kena buat? Okay? So, sekarang ni kumpul dulu. Kumpul dulu. Ambil masa sikit. Eh? Sebab bukan, nak, bukan bukan mudah juga kan nak, nak kumpul tu kan. Okay? Tapi sebenarnya kalau Google sekarang dah ada soalan pasir. Dapatkan soalan pasir tu, langkah pertama. Jadi, nak mulai dari mana dulu? Pasir dulu. Sekarang, waktu sekarang ni, kita akan mula dengan pasir. Tapi cikgu, masalah dia cikgu, anak saya belajar kat sekolah tak habis lagi. Nak jawab soalan pasir, macam mana? Tentang ada perempuan. sekarang dah hujung tahun, 80% dia dah belajar. 80% dia dah belajar, dia cuma 20% lagi dia tak dia tak belajar. Siapa yang kata kita kena tunggu habis habis bab baru yang kita boleh buat soalan pasir? Sekarang ni macam ni, kita ada ada strategi dia adalah kita kumpulkan soalan pasir dan kita jawab walaupun dia tak belajar lagi tak apa sebab 80% dah belajar 80% sekarang dah belajar mustahil dia baru nak mula dia baru 10% takkan baru belajar satu bab paling kurang kalau ada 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 10 bab sekarang dia dah belajar hampir lebih kurang 8 bab dah habis maknanya 80% dia dah belajar maknanya dia dah boleh dah ambil soalan exam tu pun walaupun taklah 100% tak apa ambil dulu ambil sekurang-kurangnya 5 set dan jawab soalan tu tuan-tuan dan puan-puan. Eh, minta anak buat. Okey, kita bukan nak score dia score. Untuk fasa yang pertama, kita jadikan dia dalam bentuk fasa. Fasa yang pertama ni bukan kita nak suruh dia score. Dan kita tak nak score pun. Jadi jangan letak expectation. Score bukan. Tujuan dia ialah untuk kita jadikan dia sebagai ala-ala diagnostik. Jadikan dia sebagai ala-ala diagnostik punya test. Sebab kita nak tahu nak kesan dekat mana dia punya kelemahan. Kelemahan dia sebab kita nak buat step yang kedua. Ada tiga step ni. Okay. Setelah yang pertama kita kena buat, uh, kita dapatkan soalan pasir. Yang kedua, tuan-tuan dan perempuan, bila kita dah jawab, eh, minta anak buat soalan exam pun semua, dah jawab dan kita dah ada result. Eh, kita dah set pertama, dia dah jawab. Okay. Kita kita dah semak jawapan. Cara yang, uh, langkah yang kedua ialah, kita kena buat kajian kes. Uh, bila nak masuk ini yang mahalnya. Ini yang tak ramai buat. Ramai buat soalan latihan, lepas tu semak jawapan, lepas tu habis. Buat soalan baru, buat soalan baru, buat soalan baru. Dia tak dapat belajar. Pada peringkat awal ni, cadangan saya ialah selepas dia dah buat soalan past year, dah buat soalan past year exam tu, okey, dah ada kita dah ada result. Contohnya dia buat kertas uh, kertas satu ada 40 soalan. okay dia betul 25 soalan, 15 soalan lagi salah. okay tak apa. Okey, 15 soalan itulah yang kita akan jadikan dia sebagai satu bentuk kajian kes. okay. Kita buat kajian kes. Contoh kajian kes macam ni. Kalau di meskipun saya buat macam ni. Alamak, tak nampak, Ah, okay, saya sengit sikit. <laughs> okay, ini contoh kalau untuk kajian kes UPSR. Okay. Dari segi kajian kes dalam UPSR, saya pecahkan dalam bentuk konsep. Saya pecahkan dalam bentuk konsep. Contoh, soalan soalan yang dia salah. Ada 15 soalan yang dia salah yang dia, bila kita buat tu. Contohnya dia salah dalam tajuk nombor bulat. Okay, nombor bulat. Nombor bulat tuan-tuan dan puan-puan. Dia ada pecahan dia. Okay, nombor bulat yang dia salah tu kita cuba kenal pasti dia nombor bulat yang salah yang dalam kategori mana sebab dia ada lima kategori tuan-tuan dan puan-puan dengar baik-baik ada lima kategori ada berapa lima <laughs> okey boleh-boleh ada lima yang pertama ialah kategori yang pertama ialah asas asas soalan asas bundarkan okey uh, nilai digit tukarkan uh, ini semua asas Adakah ada salah soalan jenis macam ni? Kita cuba kenal pasti. Yang 15 soalan yang ada salah tu, Adakah ada salah soalan yang asas ni? Yang kedua ialah FAO, tambah tolak. Fakta asas tambah tolak. Okey, 2500 tambah dengan 13. Ha? Eh? Ah uh, 3 13 juta 453 ribu tolak dengan scan scan adakah dia salah tu? kalau dia salah tu maknanya dia lemah FAO tambah tolak yang ketiga ialah FAO darab bahagi soalan soalan direct tapi jenis darab dan jenis bagi. Yang keempat problem solving. Konsep yang keempat ialah problem solving. Dan konsep yang kelima ialah kebat. Jadi kita cuba kenal pasti. Yang dia salah tadi itu dia konsep yang bagaimana satu. Kalau dia, dia salah konsep yang nombor satu contohnya asas dia dia salah makna bundarkan dia tak dia tak clear part tu. Okey kita bulat kan. Maka kita tandalah konsep satu. Simple je. Konsep satu. Tanda benda tu. Konsep satu. Kita buat kajian K. Okay. Jadi 15 soalan yang dia salah tu Okey mungkin bab yang bab nombor bulat dia salah asas. Kemudian kita tengok oh soalan nombor 7 dia salah juga. Okey soalan nombor 7 ni tajuk apa? Tengok-tengok oh tajuk pecahan. Okey tajuk pecahan jenis apa ni? Oh ni pecahan jenis problem solving. Okey bulatkan pecahan tajuk jenis problem solving. Nampak tak? Nampak? Ha? kita bulat kita kita buat simple macam tu. Kemudian check lagi. Oh, rupanya dia salah. Soalan nombor 20 dia salah. Oh, soalan ni dia salah jenis cuai. Okey, kalau cuai bulat, tulis perkataan cuai. Dekat soalan tu. Dekat soalan yang dia salah tu. Check lagi. Oh, nombor 25 pun salah juga. Oh, nombor 25 ni dia salah buat apa? Ah, uh, volume of liquid. Ah, uh, tajuk isi padu dan cecair. Oh, isi padu cecair ni jenis ah uh, jenis ah uh, tambah tolak. Eh, uh, darat bahagi. Soalan minta luas dia tak boleh nak dia tak boleh nak nak tak reti nak cari luas tak reti nak cari uh, darab okey bulat dekat situ tanda konsep yang ke, uh, konsep yang ketiga boleh macam tu okey maknanya inilah kita sebut sebagai kajian kes diagnostik jadi kita bukan nak soalan exam yang kita buat tu kita nak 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 kenal pasti dulu kita pun tak tahu lagi ni yang kita tahu anak kita lemah tapi kita tahu yang lemah tu lemah macam mana tak tahu kan jadi kita buat macam tu buat kita buat ambil soalan pasir buat ujian diagnostik itu perkara step yang kedua yang wajib kena buat tuan-tuan dan puan-puan dan yang ketiga yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan kalau yang kita kena buat yang, yang ketiga ialah barulah bila kita dah buat kajian kes barulah kita buat topikal ha ah, okey barulah bila kita dah tahu kita dah buat soalan exam okey ada 15 soalan anak kita salah contohnya Uh, 15 soalan tu, kita dah buat kajian kes, kita dah tahu dah kes mana anak kita lemah. Contoh, katalah anak kita tadi saya kata contohnya dia lemah soalan nombor bulat. Okay. Contohnya dia lemah sangat nombor bulat tadi kan. Bila kita tengok, oh nombor bulat jenis uh, tambah tolak. So, kita bulat yang tu dan step yang ketiga, barulah kita cari soalan, kita ambil buku topical, buku yang ikut bab. Cari bab yang dia salah tadi. Okay. Khusus, special, yang dia salah saja. Bukan kita uh, sekarang ni bukanlah kita belajar macam awal tahun iaitu kita awal tahun kita beli buku topika ke uh, tak kira dia lemah ke dia pandai ke dia jawab je. Dia start mula balik, mula balik, mula balik. Bukan macam tu. Itu sesuai kalau awal tahun. Okay. Jadi sebenarnya kalau kita nak ulang balik dia sangat membosankan. Kena ingat, anak yang lemah dalam matematik, dia tak minat, dia tak fokus, dia malas. Dia dia, dia, dia cepat bosan. Kalau anak kita lemah dalam hati, matematik That's why kita tak boleh ikut cara biasa Kita tak boleh ikut cara budak yang kelas depan Kita kena tukar sikit Kita kena sentiasa tukar Kita kena flexible sikit cara kita nak Kita nak tolong dia, cara kita nak push dia Ini cara saya buat Dan dia sangat membantu Ini apa yang saya kongsikan tuan-tuan dan perempuan Ialah benda praktikal yang saya buat dengan pelajar saya Tadi ten, tengok saya buat kajian case tadi Setiap bab saya buat Special saya buat khas untuk mereka baru dia akan bagi powerful. Bila kita dah buat eh, yang ketiga ialah kita kena buat topical kan. So topical tuan-tuan dan perempuan bila buat topical, saya pusing sikit. Tak nampak besar pula. <laughs> okay gambar dia besar pula. Okay, topical tuan-tuan dan perempuan. Contoh ini saya ambil daripada buku tuition. Uh, Matematik Max Cash. Sebab baiknya tuan-tuan dan perempuan bila kita dah buat soalan pasir, ya, kita dah ada kajian case, kita dah tahu anak kita lemah bahagian mana. Contoh dalam macam soalan ni, inilah contoh soalan Uh, tajuk tentang ruang, shape and space, eh? tajuk tentang uh, perimeter. Okay? Tajuk tentang perimeter dan juga luas. Contoh ni tajuk ni. Okay? Katalah anak kita ni salah, ada 15 soalan yang dia salah tu ialah soalan yang bila kita buat kajian kes, oh rupanya soalan perimeter, dia dia lemah. Perimeter dengan luas dia lemah. Okay, apa nak kena buat? Ambil daripada buku topikal, special untuk tajuk perimeter dan luas. Okay, dan pastikan soalan tu tuan-tuan dan perempuan soalan yang tuan-tuan topikkan, tuan-tuan nak jawab tu pastikan dia dah ada skema dalam jalan kerja siap-siap kalau anak perempuan lemah dan perempuan pun memang tak tahu sangat nak ajar okay? jangan cari soalan, cari buku yang ada soalan dengan jawapan dia belakang lepas tu kita terkebel-kebel, tak tahu baru nak ambil gambar, baru nak tanya dalam grup whatsapp, grup telegram dia lambat, dia lambat lebih baik kita cari siap-siap buku yang dah ada skema jawapan tapi bila dengan skema jawapan tu pun tak faham lagi. Ha, barulah kita ambil gambar dan kita tanya. Baru dia akan jadi proses tu lebih cepat. Dan cadangan saya tuan-tuan dan perempuan, ini cara yang kami buat. Dia, dia sangat powerful. di Max Cash kami buat macam mana? Kita buat, kalau tuan-tuan tengok tu, dia ada soalan tu, dia kiri dengan kanan. Sebenarnya, apa yang kita buat adalah kita clone kan. Soalan tu kita, kita panggil, kita gunakan konsep nama dia adalah input dan output. Kalau tuan-tuan ada kemampuan, buat macam ni buat macam cara macam saya buat bersama dengan tim MedSketch kami buat kepada pelajar. Gunakan konsep input dan output. Input output ni maksud dia apa macam mana? Input ni yang sebelah kiri tu. Kalau tuan-tuan tengok tu yang saya buat kolom merah tu. Okay. Itu adalah skema jawapan. So biasanya input ini yang cikgu akan ajar. Dalam kelas kita akan ajar. Cikgu akan ajar. Langkah satu. Okay. Kamu tengok macam ni. Kamu akan keluarkan idea apa nak kena jawab. Okay. Macam ni langkah satu. Langkah dua macam ni. Langkah tiga macam ni. Okay. Dah sekarang dapat jawapan. Kemudian kita offer soalan kepada pelajar. Dan sebegini langkah ni langkah mana yang kamu tak clear? Langkah satu, berapa ramai yang tak faham? Okay? Okay, semua faham. Langkah dua, mungkin ada separuh yang faham, ada separuh yang tak faham. Kalau tak faham, kita ulang balik. So, bila semua dah faham, dah sampai dapat jawapan, dah faham benda tu. Okay, kalau kamu dah faham yang ni, sekarang kamu tengok soalan sebelah kanan. Kamu jawab pula soalan sebelah kanan. Dan soalan sebelah kanan, tuan-tuan sebenarnya ialah output dia ialah kita tukar sikit nombor dia. Kalau tengok gambar rajah tu, yang atas tu saya buat besar, bawah tu kecil. Yang sebelah kanan ni kita buat yang besar tu duduk bawah pula. Ha? Kita tukar sikit je. Kon uh, tapi konsep dia masih lagi sama dan kita minta anak buat. Dan inilah sebenarnya yang sangat powerful tuan-tuan dan perempuan. Kalau tuan-tuan ada kemampuan buat macam ni. Tapi kalau uh, cari buku macam ni. So kalau tuan-tuan uh, tak ada kemampuan tak dapatkan buku macam ni, uh, boleh juga guna satu soalan. Okay, guna satu soalan. Tapi kita akan ulang balik soalan yang sama. Ramai orang dia buat silap macam ni, bila dia dah faham satu soalan tu, anak dah faham satu soalan, dia buat soalan yang lain. Dia pergi ke next soalan yang lain. Ha? Sebenarnya soalan yang yang pertama tadi, bila kita terang, dia dah faham. Dia tak sama dengan dia nak kena buat sendiri yang dia kena fikir mula balik. Sebab waktu dia faham tu mungkin sebab kita terang. Ha? That's why bila kita buat clone macam ni, kita boleh nampak dengan jelas yang ada lagi tak ada pelajar dia faham ke tak faham adakah dia faham betul-betul ataupun dia sebenarnya dia just macam dia faham sebab kita terang tadi ha, bila kita buat input dengan output punya konsep ini sangat powerful dan kita buat di di pusat tuition max cash dan inilah yang beri impact besar pada pelajar max cash kalau tuan-tuan tak ada dah tentulah tak ada buku ni sebab buku ni buku ni buku tuition ha, buku tuition ni memang max cash kita buat khas untuk pelajar max cash saja jadi kalau yang tak ada, tak apa. Tuan-tuan senang je. Tuan-tuan ambil saja buku pasir pun tak apa. Guna mana-mana buku pun boleh. Guna buku buku mana-mana buku. Tapi soalan yang sama, kita kena padam lah. Maknanya ataupun kita print dua kali. Ha, faham tak maksud dia? Print dua kali. Print dua kali lah. Lebih mudah. Ha, soalan yang sama, print dua kali. Maknanya kalau kita ada lima set, kita print dua kali, kita akan ada sepuluh set. Tak apa. Pegang je sepuluh set ni. Sebab anak kita lemah kan? Pegang je sepuluh set ni. Print siap-siap sepuluh -siap set ni. Okey 5 set. Kita okay, set yang pertama, set A kan. Set A yang pertama tu kita dah jawab. Okey, bila kita dah kita dah terang anak pun dah faham dah jawab tu, minta dia jawab soalan set yang pertama, set yang sama juga. Okey, tapi soalan yang lah, yang tak ada tak ada tak nampak skema jawapan semua, okey, minta buat balik. Eh, kita nak ulang balik. Dan dia sangat mahal tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa saya kata 5 set kena mula sekarang, bukan 5 set dekat-dekat exam nanti? Sebab kita nak buat macam ni. Kita nak buat macam ni dengan baik-baik tuan-tuan kita dah buat skema bayangkan kita anak-anak anak kita dah buat dah lima set tadi mana satu set ada kalau kita satu ada 40 soalan eh 40 soalan kertas dua ada 15 soalan maknanya dia dah jawab 55 soalan lebih kurang okey 55 soalan kertas satu eh, uh, untuk set yang pertama bayangkan kalau dia dah jawab 10 set dia dah jawab lebih kurang dalam 550 soalan jadi kita akan guna soalan yang benda ni je ulang balik bila dekat nak exam jangan buat soalan lain buka balik lima set ni tengok balik tengok balik Study balik. Study dulu. Study, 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 study. Soalan yang sama. Study bagi nampak konsep dan bagi nampak pattern. Bagi nampak. Bila dia buat lima set, dia akan nampak pattern. Tentang ada perempuan. Dia akan nampak bentuk soalan ditanya. Ha? Ulang balik je. Dia macam soalan olah macam soalan lima set yang dia buat tadi tu. Soalan macam buku nota pula. Macam soalan macam buku nota. That's why kena ada skema jawapan semua siap lah. Ha, cantik lah. Bagi kemas, bagi siap. Semua. Okay. Bila dekat nak exam, study balik soalan tadi. Tadi balik, baca dulu, baca dulu, okay. Kita buat balik sambil-sambil tengok soalan, tengok jawapan. Tengok soalan, buat, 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 buat. Dah habis lima set tu, okay. Print, print yang baru untuk kita macam untuk betul-betul ikut format exam punya. Ada masa sejam, ha? kalau kertas satu, empat puluh soalan sejam, okay. Buat betul-betul sejam. Ha? Kalau kertas dua, katalah empat lima minit, okay. Buat betul-betul empat -betul lima minit. Ha? Buat macam tu, tuan-tuan dan puan-puan. Apa-apa ha? Puan -puan yang boleh faham benda ni, tuan-tuan dan puan-puan. Boleh faham tak apa yang saya kongsi ni? Dan apa yang saya kongsi ni tuan-tuan dan perempuan eh? Ini adalah benda yang uh, praktikal eh. Benda yang praktikal yang saya buat bersama dengan pelajar saya. Eh? Benda yang saya buat ni, benda yang praktikal yang saya buat dengan pelajar saya. Dan ada pelajar saya yang meningkat. Eh? Daripada E pergi A. Bukan seorang. Ramai. So, bila ramai tuan-tuan dan perempuan, mesti ada sebab. Eh? Ada sebab kenapa dia, dia orang ni meningkat daripada E pergi A. Sebab dengan cara yang betul, eh, dengan cara yang betul, dengan strategi yang betul, kita boleh bantu anak-anak kita ni memang ada kemampuan untuk pergi, dia pergi, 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 pergi melompat jauh result dia. Eh? Jadi, uh, berapa ramai yang faham tuan-tuan dan perempuan? Boleh tak komen sikit? Uh, okay. So kita nak benda ni, kalau boleh saya nak tuan-tuan dan perempuan cuba amalkan. Try buat ni dalam masa sebulan kita tengok macam mana perubahan anak kita berbanding dengan cara kita buat cara biasa. Cara biasa macam mana? Daripada awal tahun sampai hujung tahun dekat anak-anak exam pun sama juga dia buat. buka buku, buka buku malas-malas, okey. Okey, tiba-tiba uh, study bab satu. Kenapa study bab satu tak ada sebab? Huh? Esok nak exam. Study bab satu, bab satu pun sangkut. Belum masuk bab dua, bab tiga, bab empat, bab lima, bab enam, bab tujuh. Ada banyak bab kan? masa study 2 jam je masa study 2 jam je tak cukup tuan-tuan dan puan that's why kita menggunakan teknik kajian cage kita shoot tepat pada yang yang kita yang lemah saja dan dia akan menjimatkan masa eh dia akan lebih lebih fokus eh sebab apa anak tak minat anak tak fokus sebab strategi salah satu sebab strategi that's why bila saya betulkan part ni anak-anak ni memang fitrah dia nak main bila saya mengajar pun ada pelajar dah main tapi disebabkan kita dah kontrol, saya dah kontrol dia supaya dia lebih fokus, kita dah tahu apa yang dia lemah saya shoot tepat, kena tepat kat dia tepat kena dada dia, pap pap hang lemah bab ni, pap bagi, hang pula lemah bab ni kita bagi shoot, pap jadi sebab tu dia tak nak, tak nak berjaya sekali pun dia duduk main maknanya dia tak nak berjaya walaupun dia tak nak berjaya tapi disebabkan dia ikut step orang yang berjaya dia ikut langkah orang yang berjaya maka dia terpaksa berjaya budak tu terpaksa berjaya sebab saya dah paksa dia nak ikut kat step ni. Nak ikut je step ni. Dia tak nak pun sebab kita paksa dia ikut juga. Jadi dia terpaksa berjaya. <laughs> Okey. Berbanyak nak tuan-tuan dan perempuan nak anak perempuan terpaksa berjaya. Walaupun dia tak nak berjaya pun, dia terpaksa berjaya. Maka kalau tuan-tuan nak anak tuan-tuan dan perempuan terpaksa berjaya, kena ikutlah apa yang orang-orang yang berjaya dah buat. Barulah kita akan anak kita juga akan berjaya ikut step langkah-langkah. Dia langkah kanan, kita langkah kanan. Mak-mak yang berjaya bu pernah buat, tuan-tuan ikut. Jadi anak tuan-tuan pun terpaksa berjaya. Boleh-boleh? Boleh faham eh? InsyaAllah. Okay? So itu saja yang saya kongsikan pagi ni tuan-tuan perempuan eh. Saya recap balik. Ada tiga benda. Kalau anak perempuan lemah dalam matematik, apa nak kena buat dulu? Ha? Soalan berapa banyak soalan nak kena buat? Berapa topikal? Buku topikal ke buka SM dulu? Okay. Langkah pertama saya kata buat pasir question. Dapatkan lima set eh, kumpul betul-betul. Lebih baik print dua kali. Print dua kali. Ada sebab eh. Yang kedua kita buat kajian case. Kita tengok soalan mana yang dia salah. Kalau 15 soalan yang yang dia ada salah soalan 15 soalan ataupun 20 soalan salah. Okey tak apa. 20 soalan tu kita pecah kita ricik-ricikkan dia. Kita tengok bab mana. Kalau tak tahu agak-agak. Ha? Ikut kemampuan masing-masing lah. Ikut kemampuan masing-masing. Okey anak lemah bagaimana. Ataupun boleh tanya dengan cikgu grup telegram pun ada. Saya ada sediakan grup telegram percuma. Ha, dah tak boleh nak masuk pusat tuition max Tak apa. Ha? kita ada sediakan uh, telegram percuma. Boleh tanya. Kerja sekolah anak pun boleh tanya. Apa saja nak tanya. Okay? Bolehlah tanya ni. Cikgu ni buat apa. Kalau dah tak tahu kan. Kita tak tahu. Ambil ambil gambar. Letak tanya dalam grup telegram. Saya bagi percuma. Manfaat kan. Kalau yang pelajar make ah, ha, itu untung lah. Eh. Sebab kita dah tolong buat, cikgu-cikgu kita dah tolong buat dah, kita dah susun untuk dia. Ah, ha, ikut je. Ha, ikut je. Uh, lepas tu, uh, yang kedua kita buat kajian case kan. Yang ketiga, bila kita dah buat kajian case, kita dah tahu anak kita lemah bagaimana, barulah kita fokus, kita push, kita shoot tepat. Ya, kan? let to be berfokus, LTB. Kita shoot secara tepat dengan topical. Okay, ambil topical yang mana dia lemah, kita buat guna soalan topical. Dan topical ni saya kata dapatkan soalan yang ada skema jawapan dari jalan kerja. Dan kalau boleh yang ada soalan input dan output macam kita buat ada input ada output barulah sebab bila kita soalan tu dia dah kita dah kita dah terang dia dah faham tapi belum tentu dia betul-betul faham lagi macam mana kita nak tahu dengan cara bagi balik soalan yang sama try print satu lagi soalan yang sama tu okey suruh dia buat balik belum tentu dia boleh jawab tentu ada perempuan belum tentu walaupun tadi dia dah faham dah ni kita baru terang kan that's why saya menggunakan konsep input output sebab input tu untuk dia masuk output tu untuk dia keluarkan balik apa yang hang faham tadi tu hang kena keluarkan balik. Kalau hang berjaya keluarkan baru betul-betul faham. Jadi dia akan jadi ingatan kekal. Kalau dia tak berjaya nak keluarkan maknanya dia ada benda yang sangkut dan cikgu perlukan bimbingan. Dia perlukan bimbingan lagi yang cikgu perlu terang lagi. Kamu kena tengok dekat sini. Kamu kena key dia kat sini, kat sini, kat sini, kat sini. That's why konsep saya menggunakan konsep input output. Jadi yeah? sangat powerful. Di MaxCash kita guna cara tu. Tapi kalau macam tuan-tuan tak, tak ada benda tu, saya kata ah, tak apalah guna soalan yang samalah. Tak boleh nak clonekan soalan, guna soalan yang sama. Dua kali. Boleh-boleh? Siapa nak dapat result yang betul? Siapa berapa ramai nak saya bantu anak tuan-tuan dan perempuan?